Okey, tes tes tes. Dengar tak suara saya? Okey, hari ni Amin nak share macam mana cara kita nak semai pokok melalui biji benih. Okey. So, ini adalah cara yang paling pantas, paling cepat untuk anda mendapatkan pokok yang sihat dan segar. Alright. So, yang pertama kita perlukan biji benih. Okey, untuk biji benih, kita haruslah menggunakan yang jenis hybrid. Hybrid ni lebih cepat untuk membesar dan dia punya buah lebih banyak. Okey. So kita boleh pakai apa-apa brand Benji yang hybrid, contoh macam Sakata ataupun Jom Tanam ni pun okey, 117. Okey, seterusnya kita memerlukan peat moss. So peat moss ni sangat elok untuk proses semaian. So medium peat moss ni dia mempunyai nitrogen, phosphorus, potassium. So dalam ni semua dah complete dengan nutrien. Sangat elok untuk pokok kita. Okay, seterusnya kita memerlukan penggalak akar. Tak kisah kita nak guna serbuk ataupun cecair, mana-mana boleh. Okey, lepas tu kita memerlukan garam. So fungsi garam ni adalah untuk mematikan kuman yang ada dekat dalam biji benih dan juga untuk memberi pokok yang berkualiti apabila kita nak tanam nanti. Okey, seterusnya kita memerlukan air. Pastikan air yang kita gunakan kalau boleh air yang bertapis. Seelok-eloknya gunakan air kowe. Okey, kalau air paip pun boleh, tapi air paip tu dia ada klorin dan pH dia kadang-kadang tak stable. So kita nak kontrol daripada benih, kita gunakan air yang bertapis ataupun air mineral. Okey, seterusnya kita memerlukan plastik hitam. So pastikan saiz plastik hitam ni dia boleh muat untuk masukkan kita punya tray semayan. Seterusnya kita memerlukan tray semayan. Macam hari ni yang Amin tunjukkan ni, tray semayan 72 lubang. So 72 lubang ni dia punya saiz kecil je. Kalau boleh kita cari yang kecil ni sebab kita nak bagi dia punya akar tu betul-betul padat. Okey, seterusnya kita memerlukan penyembur air. Untuk tujuan kita nak sembur air. Kalau boleh kita jangan guna getah paip tu untuk nak sembur kita punya tray semayan ni. Sebab kita nakkan air yang betul-betul perlahan, kalau boleh air yang halus. Alright. Seterusnya kita memerlukan pensel untuk tujuan kita nak sukat dia punya lubang. Alright. Lepas tu selotip sebagai penanda untuk kita punya pensel. So lebih mudah nanti kita nak cucuk, tak perlu nak ukur lagi sekali. Seterusnya untuk nak ukur kita memerlukan pembaris. Okey, yang terakhir kita memerlukan penapis untuk kita nak tapis kita punya biji benih. Macam hari ni, Amin nak semai 30 anak pokok. So, kita perlu kira benih ni 30 biji dan masukkan ke dalam air. Mula-mula kita perlu buka dulu benih kita. Okay, lepas tu kita kira 30 biji. Okey, so kita dah kira 30 biji. Kemudian kita perlu masukkan benih cili kita ke dalam air. Alright. Okey. Kalau kita dapat tengok benih-benih yang terapung, biasanya possibility untuk dia bercambah adalah kurang. So kalau kita nak selamat yang terapung ni, kita gantikan dengan benih yang baru. Okey, selepas kita masukkan benih, kita perlu memasukkan garam. Alright, selepas kita masukkan garam, kita kacau sehingga sebati dan kita biarkan kita punya benih ni rendam selama sekurang-kurangnya 15 minit ataupun semalaman. So untuk hari ni Amin just bagi tahu je, perlu rendam selama 1 malam. Alright. Okey, seterusnya kita perlu masukkan peat moss ke dalam kita punya tray semayan. So kalau macam tray ni ada 6 lubang untuk satu baris ni, so kita perlukan 5 baris untuk 30 benih pokok cili. Okey, pastikan sebelum kita nak memasukkan peat moss ke dalam tray ni, kita hancurkan dulu peat moss supaya tak terlalu besar. Ini bagi memudahkan untuk akar bercambah.
Okey. Kita masukkan ke dalam 30 lubang. Okay, untuk meratakan peat moss dekat dalam tray semayan ni, kita hanya perlu ratakan saja. Okey, jangan tekan sebab kita tak nak kita punya peat moss padat. Okey, ratakan pelan-pelan je. Okey, pastikan semua lubang mempunyai sama banyak peat moss ni. Okey, selepas semua tray semayan ni dah isi dengan peat moss, so kita ratakan dan jangan tekan. Kita ratakan pelan-pelan. Okey. Selepas tu kita ambil pensel tadi dan kita ukur dalam 1 cm saja. Okey. 1 cm dan kita tandakan. Okey, kalau boleh lubang ni jangan terlalu dalam sebab nanti benih tu susah untuk bercambah. Right. So kita dah tandakan. Kita perlu cocok je sampai level yang kita dah tandakan tu. Okey, kita cucuk semua. Okey, selepas kita dah cucuk semua lubang, okey, kita ambil penggalak akar. Kalau nak guna yang jenis cecair pun boleh, tak ada masalah. Kalau cecair kita hanya perlu siram saja, tapi saya gunakan yang jenis serbuk. So masukkan setengah sudu penggalak akar ke dalam setiap lubang tu. Selepas semua lubang kita dah masukkan dengan penggalak akar, okey, ni adalah benih yang kita dah rendam semalaman. So kita perlu tapis. Okey, tapiskan benih yang kita dah rendam ni. Lepas kita dah tapis benih tu, kita perlu tekup dengan tisu untuk nak bagi benih tu kering. Ini untuk memudahkan untuk kita nak masukkan ke dalam lubang dalam tray semayan ni. Sebab kalau dia basah, dia akan melekat dekat tangan kita. Okey, lepas kita punya biji benih, kita dah keringkan dekat tisu. Okey, kita masukkan satu lubang tadi, satu biji. Okey, lepas kita dah masukkan semua benih ke dalam kita punya tray semayan ni, kita ambil sikit lagi peat moss. Okey, untuk nak tutup balik lubang tadi. Okey, sikit je. Pastikan biji benih tadi semua tertutup. Okey. Kemudian kita ratakan sikit-sikit. Ratakan pelan-pelan je. Okey, selepas kita dah selesai tutup lubang yang ada biji benih tu dengan peat moss, so kita akan ambil kita punya spray. Sebab kita nak pastikan kita punya peat moss ni betul-betul lembap. So kita spraykan dekat atas dia. Spray pelan-pelan. Okay. Spray sampai betul-betul basah. Okay. Okay. Lepas kita punya peat moss dah betul-betul lembap, kita akan masukkan kita punya tray semayan ni ke dalam plastik hitam. So untuk simpan dalam plastik hitam ni, kita perlu simpan tray semayan ni selama 5 ke 7 hari sampai kita ada nampak ada percambahan. Okey, bila benih tu dah mula bercambah je, kita dah boleh bawa keluar daripada plastik. So tujuan untuk kita masukkan dalam plastik hitam ni untuk nak bagi tak ada cahaya yang masuk dan juga tak ada udara yang masuk. Pastikan kita balut kita punya tray semayan tadi dan simpan selama 5 ke 7 hari. Okey, lepas kita dah nampak ada percambahan, kita keluarkan tray semayan ni daripada plastik hitam ni dan kita sembur 2 kali sehari. Pagi sekali kita sembur bagi lembap dan juga petang sekali. Ataupun kalau kita nak cara lagi mudah, kita boleh masukkan dekat dalam satu tray. Tray yang ada takung macam tempat untuk simpan sayur dan ikan dekat dalam kereta tu, dekat bonet tu. Kita boleh gunakan tu sebagai takungan air. So lebih mudah, kita tak perlu hari-hari siram. Okey, ni
pokok yang dah berusia 2 minggu. So kalau kita boleh tengok, dia lebih cepat dengan kaedah ni, dia lebih cepat. So kalau kita nak mudah, kita gunakan apa dipanggil ni, tray ni. Okay, so air dia auto, tak perlu siram. Okay, untuk cara semayan ni, dia lebih pantas dan mengambil masa antara 21 hari ke 28 hari berbanding cara semayan yang biasa. Kita masukkan kat dalam pasu dan biar bercambah. Kalau macam tu agak lambat, dia akan bercambah tapi lambat. Macam biasa saya semai ambil masa dalam 30 ke 40 hari untuk dia, kita boleh pindahkan pokok tu. Tapi kalau guna cara ni, 21 hari ke 28 hari kita dah boleh pindahkan pokok daripada tray semayan ni masuk ke dalam kita punya polybag ataupun dalam pasu. So itu saja sharing untuk kali ini. Harap cara semayan ni dapat membantu bagi sesiapa yang masih lagi sukar untuk menyemai pokok melalui benih. So kita boleh gunakan cara ni untuk terung, cili dan juga apa-apa tanaman lain. Kita boleh guna sebab cara ni memang pantas dan cepat. So kalau anda rasa video saya ni bermanfaat, jangan lupa like, komen dan share kepada kawan-kawan anda yang tengah mencari cara-cara untuk semayan pokok melalui biji benih. So itu saja. Bye-bye.